sebenarnya. Okey, pada ayat 41 surah Hud muka surat 226. Jumpa. Maqra tu, awal maqra. Wa qala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Okay, saya nak fokus pada tu tengok. Kan ada kalimah yang bergaris, lepas tu ada macam diamond bawah ra tu kan. Ni kaedah bacaannya imalah. Ni 226 tadi. Pada kalimah majeri, majeri, dia baca dengan imalah. Majeri, majeriha. Majeriha. Bukan majra eh. Bukan majeri. Dia imalah. Majeriha wa mursaha. Ra tu dia tak baca dengan ri, dia tak baca dengan re, dia tak baca dengan re, dia tak baca dengan ra. Dia baca re, R-A-Y, macam perkataan X-ray. Kita ambil majeri. Majeri. Boleh? Majeri ha. Ini saya doa kan? Ini doa ni, doa untuk nak memandu, nak berjalan. Mulai majeri hewa masyarakat, narafilah aku rohain kan? Doa. Okay, kaedah bacaan lagi sekali ya, saya ulang. Wa qala rukabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Majriha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Okey, boleh? Okey, boleh, boleh. Sebab ni dah apa? Dah makruf dah benda ni. Yang majriha ni. Okey, seterusnya pada kalimah, pada surah Rum ayat 54. Imalah. Majeriha satu je. Satu je. Kurang satu je. Kalimah majeriha. Lepas tu tengok surah, surah Ar-Rum ni surat kesub jap 54. Hasilnya kita pilih. Inilah untuk untuk apa ni, pengetahuannya lah. Mana surah Ar-Rum ni? Ayat 54 muka surat 210 juzuk 21. Jumpa tak apa tengok report. Tengok ayat 54. Saya nak fokuskan pada kalimah 200 apa? 2 salah tu. 200 apa? Ayat muka surat 410. Eh, saya sebut 210 ni. Allah, sorry sorry. Tak apa, tak apa. Ayat 54. Ayat 54. Okey. Okey, saya nak fokus pada kalimah dha'fi. Okey, tengok eh. Jumpa dah. Ayat 54. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Okey. Pada kalimah ضعفي, ضعفي ni, kalau riwayat kita, kita boleh baca dengan dua wajah. ضعفي. Iaitu yang kalau dalam Quran ni ضعفي, ضعفي. Ataupun kita boleh baca dengan min ضعفي. Oh, baris depan ضمة. Min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwah. Boleh? Du'fin boleh tak? Tapi kita ambil apa yang kita nampak je lah. Yang mudah, du'fin. Ni untuk apa, sekadar pengetahuan kita lah. Yang riwayat yang kita baca ni, kalau orang lain baca tu tak salah. Tak salah lah. Jangan kita pelik lah. Sebab riwayat kita ada baca, riwayat kita hafs ni ada baca du'afin. Jangan tanda dia yang boleh jadikan du'afin. Tanda? Ada yang boleh baca yang ni riwayat apa ni? Macam riwayat kita hafs, dia baca dua wajah.
ni berkaitan dengan qiraat. Kita nampak wajah zakir. Ha, kita ambil yang inilah dhafin ataupun boleh baca dengan dhafin. Dhafin ni wajah yang kedua bagi riwayat Hafs. Dia turun-turun lah. Mana mungkin Rasulullah dua kali Rasulullah sebut ada dua lah masa tu. Macam qiraat ni kalau ada ikut hadis mafhumnya diturunkan Nabi, kisahnya Nabi, malaikat turunkan kepada Nabi dengan satu wajah. Lepas tu Nabi minta lagi. Sebab apa? Mungkin umat aku mungkin susah untuk membacanya. Lepas tu malaikat tambah, Nabi minta tambah lagi sampai ke tujuh wajah. Sampai ke tujuh huruf. Tujuh huruf ni pula dia tak ada kata muktamad, sama tujuh huruf ni adalah tujuh huruf, tujuh wajah qiraat ataupun tujuh imam ataupun ni. Sebab ulama-ulama tidak memutuskan tujuh huruf ni apa dia. Jadi tujuh huruf ni dibuat kesimpulannya, tujuh huruf ni iaitu cara-cara wajah-wajah bacaan qiraat. Yang sepuluh lah, sepuluh qiraat yang mutawatir ni, sepuluh qiraat yang langsung terus sampai kepada Nabi SAW. Okay. Seterusnya surah kita tengok surah Ahzab. Ahzab ayat 10. Muka surat 419. Selang berapa muka surat tadi? 410. 419. 19. Ayat 10 Ahzab. Jumpa dah. 10. Ayat 10. Ayat 10. Okey, tengok yang last kali. Kita nak baca macam mana ni? Wa tazannu nabillahi. Ini nak baca macam mana? Kita akan baca dengan wa tazannu nabillahi dhununa. Ni. Kalau berhenti dua harakat lah. Kalau berhenti kita baca dua harakat. Sambung. Sambung terus. Satu harakat je. Kalau sambung wa tazunnuna billahi dhununa hunalika. Okey, kalau kita sambunglah. Sama macam surah dalam surah Al-Insan. Qawarira min fiddah. Zununa, zununa. Kalau berhenti, kalau berhenti kita baca zununa dua harakat. Dua harakat. Kalau kita sambung kita akan na ni baca satu harakat. Zununa hunalika batuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Okey. Tanda mati tu tak macam tanda mati yang lain tu kan. Dia bulat panjang sikit. Bulat panjang. Itu yang senang apa? Macam wa ana mina musykin tu kan. Apa? Yang ada surah yang wa ana apa yang dia baca ke kau terus dia satu akad lah kan. Yang mana? Yang surah Al-Azim tu. Buat 6 minan tak nampak. Ada yang ini ya? Okey, seterusnya kita wa anaminal musyrikin lah kan. Wa anaminal okay. Dia wa ana kan na lepas tu alif tu kan. Kita baca sambung wa anaminal musyrikin. Satu. Kalau terus satu dekat sana. Okey, seterusnya pada surah Hujurat ayat 11 juzuk 26. Tak silap Hujurat. Okey, surah 516 juzuk 26.
516. Belakang. Lima atau enam belas lagi. Ayat yang ke 11. Okey. Okey, pada kalimah bi salismul fusuq ba'dal iman. Macam mana kaedah baca dia? Kaedah bacaan dia bi salismul fusuq ba'dal iman. Bi salis. Bi salis. Mul. Bi. Bi bukan, dia tak baca bi sal. Sebab baris tu dia duduk kat bawah lam tu. Bi salismul fusuq ba'dal iman. Bi salis. Bi salis. Tak tak. Dia sebab yang ha, salis. Sebab yang mati yang duduk dekat bawah tu baris duduk bawah lam. Bi salismul fusuq ba'dal iman. Mai nampak. Bi salismul. Okay. Okay, ini boleh? Boleh, boleh. Okay, kita pergi pada surah Surah Al-An'am. Al-An'am juzuk. Okay. Al-A'raf Al-An'am. An'am ayat ayat 143. Muka surat 147. Okay, jumpa. Ayat 2 ayat. Ayat muka surat 147 ayat 143. Baris kedua daripada atas. Okay. Qul adh-dhakaraini harrama amil untayain. Okay. Qul adh-dhakaraini. Kita boleh baca dengan dua wajah. Betul? Kita boleh baca dengan dua wajah. Wajah yang pertama, kita baca dengan mat. Mat apa situ? Mat lazim. Kita baca dengan ibdal. Ibdal iaitu ibdal 6 harakat. Okey, baca kat sini ma lazim harfi muthaqqal. Boleh mat lazim ni. Ha, kaedah dia 6 harakat lah, baca 6 harakat. Qul macam ada Jadi bacaan dia qul azzakaraini harrama amil untayain, ataupun kaedah yang kedua dia baca dengan tashil. Ha, tashil ni mungkin susah sikit, kita ambil yang ni lah. Tashil qul haz qul azzak qul azzakarain. Ha, kita jangan ambil wajah tashil lah. Tashil mungkin susah sebab tashil kena praktik banyak kali. Ni kita ambil yang yang dah makruf ni, kita ambil qul azzakarain. Sama juga, selepas tu kita akan jumpa kalimah pada surah Yusuf. Allah. Kan ada pada surah Yusuf. Allah. Okay, kita boleh tengoklah muka surah Yunus, silap surah Yunus ayat 59.
muka surat 215 ayat 59 5215 ayat 59. Ha. Wa halalan qul Allahu adina lakum. Jumpa. Ayat 59. Ni. Kita baca dengan 6 harakat. Qul Allahu qul Allahu adina lakum. Okey, lepas tu yang sakta-sakta tadi tu kita dah bincang kan tadi. Yang sakta pada surah Yasin, pada sakta ni tak silap ada 4 tempat. Iaitu surah Qiyamah. Wa qila man raq. Dengan pada surah Mutaffifin, surah Kahfi dengan surah Yasin. Okey, seterusnya pada pada perkataan. Ha, yang ni sekarang kita terbuat, kita apa, jadikan bacaan tu bacaan qalqalah. Padahal bacaan ni tidak dikira qalqalah. Jadi kita tengok surah Maidah. Siap. Maidah ayat 28 muka surat 112. Ayat 28. Ayat 28. Jumpa. Mana? Okey. Kita tengok nak fokus kepada kalimah basalta. Okey, kita takkan baca dengan qalqala pada ta. La in basalta, kita akan baca macam tu. Okey, dah bacaan dia. La in basalta. Nampak dia merahkan kan? Cuba tengok, rujuk. Merah tanda apa? Tadi tak ada. Tetapi ni patut, kalau aku ni patut hijau lah. Kalau kalpala. merah tanda ni dia dengung ni, kalau merah ni tak dengung biasanya. Tapi tak pernah buat dia merahkan burung. Biasa dengung kalau dia bukan dengung, dia idram. Oh, idram. Ha, kalau merah tu maksud idram. Maksud idram apa kat sini? Kat sini idram naqis. Oh, betul, idram naqis. Ha, idram naqis. Jadi mana? Macam mana baca dia? Dia idram naqis. Cara bacaan dia la'in basalta. Basat. Dia bukan basat. Basalt. Basalt. Ha. Basalt. Boleh? Okay. Boleh, saya ulang sekali secara slow-mo. La'in basalta. Basalta. La'in basalt. Basalt. Ta. Basalt. Ah, tapi tak kalah. Basalt. Basalt. Kalau qalqalah kita kat sini idgham, sebab tu dia tanda merah ni pakcik. Okay. Merah ni tanda idgham. Idgham. Okey. Idgham naqis kat sini. La in basalta ilai. Okey. Rasa tu sajalah. Okey, ni sajalah untuk hari ini. Ada apa-apa persoalan ke berkenaan dengan bacaan Quran sebelum kita tutup? Ada apa-apa persoalan?
Dalam puasa ni boleh lagi ke Ustaz? Belajar. Dalam puasa insya-Allah boleh. Jadi kita kalau ikut, kalau ikut tu dia tadarus buat setiap malamnya. Tadarus setiap malam. Ha, jadi nanti kita carilah waktu yang sesuai dia. Kalau pasal memang ni lah pasal dia full betulan bulan eh. Tadarus tak datang. Mungkin lepas tu lah kita boleh. Kita kuasa mana dia? Baca sikit dah sampai sikit ni boleh kat dalam mana ni boleh sikit dah sebab pun dah malam tadarus tu sikit-sikit kan. Ada juga kan. Ha, dan tadarus tu sampai tu kita masih sikit tajwid. Yeah. Yang sebab apa yang saya rasa yang kita perlu tekan kat sini yang apa tempat-tempat istimewa tu kita kena tahu juga sebab kot-kotlah kita nak baca seorang-seorang ke kat rumah kan. Kan kita baca salah.